telah diperkenankan oleh duli-duli yang maha mulia, raja-raja. Maka adalah dengan ini saya mengisytiharkan bahawa tarikh permulaan puasa bagi negeri-negeri seluruh Malaysia telah ditetapkan pada hari ini. Korang boleh kejutkan aku sahur tak? Besok aku puasa. Apa? Kau tak puasa? Lama ni dia pun tak pernah puasa. Tapi baguslah. Dia nak berubah. Alhamdulillah. Manakan besok hari pertama puasa, besok kita sahur nak makan apa eh? Pak tu kau jangan risau. Aku dah standby 3 nasi ambar. Cantik. Buat. Tolong buat. Tahu. Kau tengok. Ada bilik tak nak tidur kat bilik. Beria benar so kita kejut bangun sahur. Dah kejut tak nak bangun. Aku pun tak faham. Tak. Kejut dia ni, biar aku ambil. Aku bagi dia bangun.